Masih dengan bola sepak, nama Isin Nakajima Farhan sering disebut-sebut. Terutama sekali oleh penyokong-penyokong tegar Terengganu. Pemain import ini semakin menarik perhatian ramai berdasarkan persembahannya di atas padang. Tetapi tentu ramai yang tidak mengenali pemain berusia 31 tahun ini dengan mendalam. Ikuti temubual eksklusif Nadia Satu bersama Isin Nakajima Farhan. Nakajima yang berdarah kacukan Kanada, Inggeris dan Jepun tidak pernah menetap lama di sesebuah negara di mana keluarganya sentiasa berpindah dan itu sedikit sebanyak memberi impak kepada kerjayanya sebagai seorang pemain bola sepak profesional. Living in Japan at the age of 8, one of my mom's got company tickets for a J-League soccer game and they took me along and that was the first time where I witnessed all the horns, or the full stadium, and when I witnessed the whole of what a striker did, I think he's still playing actually. This guy Kazu, Japan legend, he scored like one or two goals, and how the fans we all reacted to that. For me, it was just I couldn't believe somebody could have such an effect to a stadium, and that moment I turned around to my dad saying, "This is what I want to do when I'm older." Apabila sebut saja negara Kanada, bola sepak bukanlah sukan utama di negara itu berbanding hoki ais. Tetapi bagi Nakajima, ia sangat istimewa apabila beraksi untuk negaranya. Pemain berusia 31 tahun ini juga berkongsi apa yang memikat hatinya untuk beraksi bersama Terengganu. Kazu Nasdigang, well, Nasdigang would definitely have to play a little small percentage in where I'm staying, because